السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله عينه ونستهديه ونستغفره ونتو إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله به وبارك وسلم أما بعد Muslimin muslimat sahabat pendengar ikim yang dirahmati Allah Marilah sama-sama kita lakukan Pagi kita ucapkan syukur kehadrat Allah Di atas segala nikmat yang Allah kurniakan kepada kita Terutamanya nikmat iman dan Islam dan marilah sama-sama kita bersyukur dengan mentaati segala perintah Allah. Sanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita menerima segala amal ibadah kita, mengampunkan segala dosa, kesalahan dan kesilapan kita dan mudah-mudahan Allah golongkan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang bersyukur. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita berada pada ayat yang ke-169 daripada surah An-Nisa. Allah berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Illa tariq <-tuh> jahannam walidin fiha abada. Wa kana dhalika 'ala Allahi yasira yang bermaksud selain dari neraka, jalan neraka jahanam yang mereka akan kekal di dalamnya selama-lamanya dan balasannya demikian itu adalah amat mudah bagi Allah Subhanahu wa taala muslimin muslimat yang dirahmati Allah ayat ini merupakan pelengkap kepada ayat, ayat yang semalam yang mana Allah taala berfirman yang bermaksud sesungguhnya orang-orang yang kafir serta berlaku zalim Allah tidak sekali-kali akan mengampunkan mereka dan tidak akan menunjukkan jalan kepada mereka. Dan disambung oleh ayat yang kita sedang kita sedang baca sekarang iaitu selain dari neraka jahanam yang mereka akan kekal di dalamnya selama-lamanya dan balasan yang demikian itu adalah mudah bagi Allah. Yaitu Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahawa golongan yang mengumpulkan dua perkara iaitu kekufuran dan kezaliman Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengampunkan mereka dan tidak akan memberikan petunjuk kepada mereka jalan apa juga jalan melainkan jalan yang membawa mereka kepada neraka jahanam jalan yang membawa mereka kepada seksaan yang tidak akan habis dan tidak akan putus-putus putus-putus kerana itu Allah menyatakan khalidina fiha mereka akan kekal di dalamnya abada selama-lamanya muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala kalimah abada yang diterjemahkan sebagai selama-lamanya ini menerangkan kepada kita bahawa keadaan ataupun balasan orang yang di, di disumbatkan atau dihumbankan Allah ke dalam neraka jahanam itu sifat mereka di dalam atau hal keadaan mereka di dalam neraka itu ialah kekal di dalamnya selama-lamanya tidak akan boleh keluar daripada neraka jahanam selama-lamanya. Lalu Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahawa wa kana dhalika 'ala Allah Menjelaskan kepada kita bahawa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak menjadi masalah bagi Allah. Tidak menjejaskan sedikit pun bagi Allah Subhanahu wa taala membawa satu bentuk penghinaan kepada ahli neraka menjelaskan bahawa Allah Subhanahu wa taala tidak peduli sedikit pun terhadap mereka manakala Allah menyebutkan wa kanadhalika ia merujuk kepada penafian ataupun penolakan adanya keampunan terhadap dosa orang-orang yang kafir itu juga merujuk kepada menolak adanya hidayah dan petunjuk ke jalan yang baik untuk mereka itu sekaligus membawa kepada wajibnya mereka itu dihumbankan Allah ke dalam neraka jahanam dan ia sama sekali tidak sukar bagi Allah Subhanahu wa taala kerana Allah itu maha berkuasa muslimin muslimat yang dirahmati Allah ستروسني الله برفرما في الايت 170 من سوره النساء الله برفرمان اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فامنوا خيرا لكم وَإِن تَكْفُرُوا فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا Yang bermaksud, wahai sekalian umat manusia, sesungguhnya telah datang kepada kamu Rasul Allah, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan membawa kebenaran dari Tuhan kamu. Maka berimanlah kamu, kerana yang demikian itu amatlah baiknya bagi kamu dan jika kamu kufur ingkar maka kekufuran kamu itu tidak mendatangkan kerugian apa-apa kepada Allah kerana sesungguhnya bagi Allah jualah segala yang ada di langit dan yang ada di bumi dan Allah sentiasa mengetahui lagi maha bijaksana muslimin muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa taala dalam ayat ini Allah menyampaikan seruannya kepada sekalian manusia tidak terkecuali seorang pun. Di mana Allah memerintahkan manusia keseluruhannya supaya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala supaya beriman kepada rasul yang membawa risalah Allah Subhanahu wa taala dan melarang mereka daripada kekufuran. Dan Allah memanggil manusia wahai sekalian manusia yang mukallaf yang dipertanggungjawabkan untuk beribadah telah datang kepada kamu sesungguhnya seorang rasul yang dipersaksikan kebenarannya kebenarannya dalam menyampaikan risalah Allah kebenarannya sebagai rasul pesuruh Allah dengan suatu hidayah dengan suatu agama dan cara hidup yang benar yang datangnya daripada Tuhanmu Fa'aminu maka hendaklah kamu beriman dengannya Dengan mempercayai serta meyakini setiap yang dibawa olehnya Dan disampaikannya kepada kamu Dan dengan mentaati segala yang diperintahkan Yang disuruh dan menjauhi segala yang dilarang oleh Rasul itu Maka keimanan yang seumpama itu Pasti akan mendatangkan kebaikan kepada kamu kebaikan yang bukan sahaja di dunia bahkan lebih-lebih lagi kebaikan di akhirat muslimin muslimat yang dirahmati Allah ayat ini merupakan seruan Allah kepada sekalian manusia sama ada manusia itu berbangsa Arab atau bukan Arab berkulit putih atau berkulit hitam jauh maupun dekat kerana risalah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu merupakan risalah ammah wa syamilah. Risalah yang umum yang menyeluruh yang yang global sifatnya yang meliputi segala manusia dan dimasukkan dengan ar-rasul di situ ialah nabi besar nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manakala kalimah bil di dalam ayat ini membawa maksud bahawa rasul yang yang datang kepada kamu wahai sekalian manusia itu ialah rasul yang membawa bersamanya kebenaran dan tidak ada sedikit pun kebatilan pada dirinya manakala kalimah mir rabbikum itu menunjukkan bahawa rasul tersebut bukanlah seseorang insan yang melantik dirinya sendiri akan tetapi ia adalah insan yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah yang memilihnya, Allah yang melantiknya sebagai pesuruhnya membawa risalah Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jelas kita dapat melihat di dalam ayat ini betapa ia mengajak manusia kepada beriman. Beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana baginda itu tidak membawa apa-apa melainkan yang hak. Dan tidak ada suatu kebatilan pun yang dibawa oleh baginda. Dan apa juga yang dibawa oleh baginda itu adalah suatu yang benar dari, dari sisi Allah SWT. Kerana baginda adalah Rasul pilihan Allah. Membawa risalah daripada Allah. Dan pastinya apabila sesuatu itu daripada Allah ia akan selari dan sesuai dengan fitrah manusia keseluruhannya dan pastinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu membawa sesuatu yang tidak akan menjerumuskan manusia kepada keburukan dan dosa bahkan yang dibawa oleh baginda adalah sesuatu yang boleh menyampaikan manusia kepada kebaikan dan kebahagiaan di dunia dan kejayaan dengan cemerlang di akhirat itulah yang dikatakan sebagai matlamat akhir orang-orang yang beriman. Destinasi orang-orang yang beriman. Sedangkan de destinasi orang-orang yang kafir itu. Allah subhanahu wa ta'ala -ta telah memberikan amaran dalam ayat ini dengan firmannya. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wal ardu. Wa kanallahu aliman hakimah. Dan sekiranya kamu wahai manusia yang telah kuseru supaya beriman tetapi tidak mahu beriman. Ku minta kamu untuk beriman tetapi kamu kufur. Ketahuilah wahai manusia, kekufuran kamu tidak memberi sedikit pun mudarat, tidak memberi sedikit pun tidak menjejaskan sedikit pun Allah Subhanahu wa taala. Kerana Allah itu Tuhan yang maha berkuasa lagi maha bijaksana. Tuhan yang mengetahui segala galanya dan Tuhan yang memiliki segala yang ada di langit dan yang ada di bumi. Tuhan yang berhak untuk melakukan apa sahaja kepada makhluknya di langit dan di bumi. Kerana Allah Subhanahu wa taala itu adalah Tuhan yang aliman hakimah yang maha mengetahui dengan suatu ilmu yang tidak ada, yang tidak ada hadnya itul ilmu yang meliputi segala-galanya di langit dan di bumi dan apa juga yang ada di pada makhluk diketahui secara sempurna oleh Allah Subhanahu wa taala. Hakimah Allah Subhanahu wa taala itu maha bijaksana. Maha bijaksana dalam pentadbirannya. Maha bijaksana dalam takdirnya. Maka muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala jika kita perhatikan di dalam ayat ini, pastinya sedang sepatutnya terbit rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Syukur kita terhadap nikmat iman dan Islam yang Allah Taala kurniakan kepada kita yang kita dilahirkan dalam keluarga muslim, dilahirkan dalam keadaan mengetahui bermaksud dalam keadaan bersama-sama kita ibu dan ayah yang mengetahui bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah dan Nabi Muhammad itu adalah pesuruh Allah. Maka bersama-samalah kita bersyukur dengan nikmat iman dan Islam dan sama-samalah kita pelihara nikmat iman dan Islam itu dengan menambahkan ilmu dan amal kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana tiada sebarang jaminan nikmat iman dan Islam itu akan terus kekal pada kita sehingga kita mati. Tidak ada jaminan yang ada hanyalah ikhtiar dan usaha kita untuk memastikan bahawa kita sentiasa dalam keadaan beriman dan akan dicabut nyawa kita oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan beriman. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa hshurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Aku qulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته